Jadi sekarang ni Dania rasa tertekan sebab masalah besar yang Dania hadapi. Macam tu. Ada berapa lagi banyak masa yang mak saya ada, doktor? Habis tu, kami semua di sini ni kena buang ke Tuan Syed. Abang ni kenapa? Eh, awak tolong jangan bising boleh tak? Saya baru je tidurkan udang Aiman tau. Kalau nak harap kawak, memang taklah. Abang boleh minta tolong mak-mak. Berat sungguh dugaan yang Dania hadapi. Yang mana keputusan ini melibatkan sejumlah kaki tangan yang terpaksa kami lepaskan dengan rasa berat hati. Nia terpaksa keluarkan duit untuk bayar ubat-ubat mak. Kenapa awak nak ceraikan saya dan kenapa awak nak kena ambil anak-anak daripada hidup saya? Kau tanya aku apa masalah aku? Baik kau tanya diri kau tahu apa masalah kau tahu. Selama ni apa yang aku buat mana pernah kena? Kau suruh aku buat proposal kau, aku buat. Kau suruh aku buat semua kerja kau pun aku buat tau. Tapi semua tak pernah kena. Oh, mentang-mentanglah kau, bos. Kau ingat kau boleh buat apa sesuka hati kau? Saya tak perlu kasih parti daripada awak. Saya okey. Dan saya percaya saya akan dapat jawatan yang lebih baik daripada syarikat lain. Suami saya, dia nak failkan permohonan perceraian. Saya minta maaf. Ih, memang tak adil lah, Puan. Habis apa pilihan yang Mira ada? Mama kerja, sayang. Nanti lagi dua hari nanti Mama balik, ya? Tapi udah kan dah, Mam. Mama tak nak makan ubat bila Mama tak ada. Cik Siti, ni semua bukan kerja saya lagi. Kalau saya dah tak diperlukan, kenapa saya nak buat kerja ni semua, kan? Tak, sekarang ni kenapa awak nak tangguh permohonan cerai saya? Saya tak faham dengan awak ni. Tolong. Awak tolong bagi kerjasama supaya semua ni berjalan dengan lancar. Awak tahu. Ada sesuatu yang dia sorokkan pada mak. Mak. Weh! Kau boleh jangan sembang kambing lebih dah, ha? Cepat panggil sekiranya. Memang tak adil. Daripada duit tu, kau bayar dia. Bayar duit tu, kau bagi dekat kami ni semua. Awak jangan ingat awak boleh hidup bahagia dengan ambil anak-anak daripada hidup saya.